سبحانك فقنا عذاب النار. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. Tuan-tuan dan puan hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, biasanya ustaz-ustaz yang kita jemput untuk bagi sarahan mengenai peristiwa Isra dan Mi'raj, membacakan ayat pertama dari surah Isra, dan selalu saya pun begitu. Tapi kenapa pada pagi ini saya tidak bacakan ayat pertama dari surah Isra? Sebaliknya saya membacakan ayat 190 hingga 191 surah Al-Imran. Apakah rasanya? Rasanya ialah kerana saya nak ajak hadirin hadirat sekalian untuk memahami bahawa kita umat Nabi Muhammad SAW juga diberi peluang oleh Allah seluas-luasnya untuk melakukan Isra Mi'raj. Tapi bukan sebagaimana yang Allah kurniakan kepada Nabi kita Muhammad SAW. Kerana Nabi dikurniakan oleh Allah Isra Mi'raj dengan roh dan tubuh badan sekali. Yang ini tak perlulah saya nak sebut-sebutkan. Ya, ringkasnya Nabi Muhammad SAW di Isra Mi'rajkan oleh Allah dengan tubuh badan dan rohnya sekali, yaitu daripada Mekah, daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian di-mi'rajkan sampailah melepasi langit ketujuh, sampailah ke Sidratul Muntaha dan tempat yang lebih jauh lagi daripada itu. Itu kita dah maklum. Kita umatnya diberi peluang oleh Allah untuk Isra Mi'raj secara ruhi. Isra ruhi. Kita umatnya diberi peluang oleh Allah Isra dengan ruh saja, tanpa tubuh badan. Tubuh badan. Cuba bayangkan tuan-tuan, kalau setiap umatnya diberi peluang seperti Rasulullah di Isra Mi'rajkan tubuh badan dan roh, semua orang dapat. Jadi tak ada pula kehebatannya. Tapi Allah SWT hanya kurniakan kepada Nabi kita seorang saja. Nabi-Nabi lain pun tidak dikurniakan. Hanya Rasulullah SAW saja dikurniakan oleh Allah Isra Mi'raj, rohaninya dan jasmaninya sekali. Kita sebagai umatnya diberi peluang oleh Allah untuk melakukan Mi'raj dengan roh saja, atau Mi'rajul Ruhi, Mi'rajun Ruhiyun, Mi'raj roh saja. Sebab itulah saya bacakan ayat 190 hingga 191 surah Al-Imran. Kerana kedua ayat ini menceritakan segolongan umat Nabi Muhammad yang Allah gelarkan dengan gelaran Ulul Albab, telah dikurniakan oleh Allah Isra dengan roh saja. Cuba kita lihat sebentar lalu ayat yang ke 190. Bismillahirrahmanirrahim.
Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab. Sesungguhnya di dalam kejadian-kejadian yang terletak di langit, semua kejadian yang di angkasa lepasnya, dan kejadian-kejadian yang di bumi, la ayatin li ulil albab, terdapat tanda-tanda yang menunjukkan kewujudan Allah, yang menunjukkan berbagai sifat keagungan dan berbagai sifat kesempurnaan Allah sebagai ilah dan sebagai Rabb, yang dapat disaksikan oleh golongan ulul albab. Ini kan jelas ya, bahwa ulul albab ini melawat kemana? Semua kejadian yang di angkasa lepas dan semua kejadian yang di bumi, dan termasuklah juga peredaran masuk malam dan siang. Begitu luas ya pengembaraan ruh ulul albab. Betul kan? Betul ya? Betul. Tapi selama ditonton ingat tak? Ayat ini saya baca tapi tak ingat. Jadi dengan ayat ini maka dapat satu iktibar, satu pengajaran, yaitu kita sebagai umat Nabi Muhammad diberi peluang oleh Allah seluas-luasnya untuk menerima kurniaan daripada Allah, Isra Mi'raj ruhi. Isra Mi'raj dengan roh saja tanpa tubuh badan. Cuma kalau kita mau dapat kurniaan daripada Allah, Isra Mi'raj roh ini, mestilah kita lakukan amalan yang telah dilakukan secara khusus oleh golongan ulul albab. Betul kan? Betul. Jadi kita mesti beramal dengan amalan yang khusus yang diamalkan oleh golongan ulul albab. Apa amalannya? Disebut dalam ayat yang selepasnya. Yang selepasnya yaitu ayat 191. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Amalannya ialah sentiasa zikir dan tafakkur. Inilah amalannya, sentiasa zikir dan tafakkur. Amalan sentiasa zikir dan tafakkur inilah yang diajar di dalam mana-mana tarekat, terutamanya tarekat Naqsabandiyah. Zikir dan tafakkur itulah amalannya. Tapi itulah sampai ke hari ini ramai umat Islam bila sebut zikir tafakkur ni sunat. Karena sunat dibuat apa-apa dia ditinggal, tak berdosa. Betul kan? Betul. Itulah pemikiran inilah yang menyebabkan kita tak ambil indah tentang zikir dan tafakkur. Tapi kalau sholat, kalau ada ini, betul tak? Sebab sholat kita diberitahu as-sholatu imaduddin. Rasulullah kata sholat itu adalah tiang agama. Siapa meninggalkan sholat, sesungguhnya dia meruntuhkan agama. Sebab itu kita sholat okey, memang tak tinggal ya? Yang sunat pun dibanyakkan, yang fardu pun tak ditinggalkan. Tetapi zikir ni, pasal kita sudah dibentuk oleh
didoktrinkan oleh ulama. Zikir ini sunat. Sunat itu perkara yang baik kalau dilakukan dapat pahala, tinggal tak apa. Jadi kerana itulah kita relax, tak zikir tak dosa. Betul kan? Semua kata gitu. Tetapi cuba kita tengok satu ayat dalam Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar wala dzikrullahi akbar. Sesungguhnya salat itu bila dilakukan oleh seorang, maka orang tersebut boleh terjauh daripada fahsya, dosa-dosa yang kecil, yang besar, wal munkar, dosa-dosa kecil. Tetapi Allah sambung, wala dzikrullahi akbar. Sesungguhnya manfaat hikmah zikrullah itu lagi besar, lebih besar daripada solat. Ini Allah beritahu. Memang solat itu tiang agama dilakukan bila dilakukan oleh seorang mukmin tersebut selamat daripada fahsya dan munkar. Tetapi Allah bagi tahu perkara yang kedua yang lebih penting, wala dzikrullahi akbar. Zikrullah itu lebih besar manfaatnya, faedahnya, hikmahnya, kesannya. Yang ini kita tak ambil perhatian. Pasal sudah didoktrinkan, masing-masing sudah dalam pemikirannya. Zikirnya sunat, zikirnya sunat, zikirnya sunat. Sehingga kalau kita tengok seorang itu berzikir diam saja, sebelahnya ada orang sholat tak berhenti-henti, maka kita kata, oh bagusnya orang yang sholat. Saya pernah pergi haji, entah macam mana. Ketika saya pergi haji itu, saya banyakkan sembahyang sunat. Selepas zuhur tu sampai asar, habis satu sembahyang terus sampai ke asar. Tak salah saya di masjid Nabi di Madinah. Ada orang Malaysia memerhatikan saya. Dia pelik. Dia kata, macam mana haji boleh sembahyang sunat tak berhenti-henti. Dia kagum kan? Kalaulah saya duduk dia berzikir, orang tak tegur. Betul tak? Betul tak? Betul. Ini kejadian betul. Saya sendiri pada masa itu bukanlah rasa sembahyang sunat terus menerus daripada zuhur sampai asar, dan dekat situ tidak bergerak. Saya rasa macam sembahyang beberapa rakaat, 2 rakaat adalah sembahyang taubat, sembahyang itu, sembahyang ini. Tapi orang ini memerhatikan saya daripada belakang. Itu. Saya pun tak sangka lah kalau ini kali pertama saya ceritakan, ya. Tak pernah saya cerita di mana-mana. Kali pertama saya teringat. Maknanya memang orang akan kagum kalau kita banyak sembahyang. Orang tak kagum kalau kita banyak zikir. Betul? Betul. Tetapi dalam Quran, wala dzikrullahi akbar. Setiap hari jemaah khatib akan sebut ayat ini, wala dzikrullahi akbar. Tapi khatib sendiri pun tak sedar. Tak kira itu dia tanya imam. Imam tahu tak ini yang mana? Wala dzikrullahi akbar ni apa mana? Tak tahu. Jadi kita berbalik semula. Umat Nabi Muhammad yang dikurniakan oleh Allah, yang disebut oleh Allah, diakui oleh Allah, diterangkan oleh Allah dalam Quran,
yaitu apa Isra Mi'raj dengan roh ialah golongan ulul albab. Amalan yang mereka amalkan, amalan yang khusus maknanya ialah sentiasa zikir dan tafakur. Tapi jangan lupa mereka ni zaman Rasulullah, mereka zikir dan tafakur itu di bawah pimpinan Rasulullah. Di bawah pimpinan Rasulullah. Bukan zikir tafakur gaya bebas, bukan. Ini kita mesti tahu. Ini sebab itulah mereka setengah sahabat itu yang terus zikir dan tafakur di bawah pimpinan Rasulullah, mereka dapat syafaat Rasulullah, sehingga mereka dikurniakan Allah Isra Mi'raj secara roh saja tanpa tubuh badan. Ini ayat Quran, tak boleh kita nak nafikan. Kalau kita fikir kejadian yang di angkasa lepas, berapa jauh? Ya? Berapa jauh? Berapa lama kalau kelajuan cahaya sekali pun? Takkan Allah bohong. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar laayatin li ulil albab. Jadi gitulah, kalau kita ingin dikurniakan oleh Allah, ingatnya ini kurnia. Bila kurnia bukan boleh diprogram, bukan menjadi kebolehan seseorang. Ya. Kalau kita mau kurniaan daripada Allah, Isra secara roh, mestilah kita berzikir dan tafakur dalam mana-mana zikir dan tafakur yang diajar oleh syekh-syekh dalam mana-mana tarekat. Di bawah pimpinan syekh itulah kita akan dikurniakan Allah ya Mi'raj secara roh. Tetapi tidaklah kita ingat ya, Rasulullah Isra Mi'raj itu berapa kali? Berapa kali? Sekali. Umatnya yang dikurniakan oleh Allah Isra Mi'raj secara roh pun sekali. Ini mesti nak faham. Kalau banyak kali, itu syaitan. Tapi kita sebaliknya, orang kita ni sebaliknya yang faham. Kalau selalu, itu wali besar. Kalau sekali saja, itu baru anak wali. Sedangkan yang sebenarnya kurniaan Allah kepada kita Isra Mi'raj secara roh ini sekali saja. Sekali saja. Seperti Rasulullah di Isra Mi'raj kan sekali. Walaupun Rasulullah itu di Isra Mi'raj kan sekali, Rasulullah boleh mengimpor balik tak pengalamannya? Boleh. Setiap masa bila Rasulullah nak terimpor balik, satu hari berkali-kali pun tak apa. Macam kita melawat ni, bagi siapa yang baru sekali pergi umrah, nampak tak apa tahun lepas kan terimpor balik Kaabah, macam mana suasana, betul tak? Macam itu saja. Ini sangat penting ya. Sebab apa? Ramai juga orang-orang yang mengaku alim diajar juga Isra secara roh ini, tetapi berkali-kali ya, bila berzikir-zikir boleh sampai ke Aras, zikir-zikir boleh sampai Sidratul Muntaha, zikir-zikir boleh tembus 7 petala langit. Ini memang salah ya. Tapi yang macam inilah yang laris ya, yang mempesona orang ramai. Tapi orang ramai tak tahu itu adalah ajaran sesat. Tanya Haji Ibrahim pernah belajar ya.
Titik-titik sampai ke Aros. Baik juga Haji Ibrahim dijumpa saya. Kata saya, ini sesat. Di Kuantan pun ada seorang hamba Allah. Yang peliknya itu seorang tua yang kerja di Jabatan Agama Pahang itu boleh ikut. Pasal apa? Bila zikir la ilaha illallah saja terus sampai ke Aros. Setiap murid yang dibayangkan dan sebut la ilaha illallah itu kata guru la ilaha illallah terus sampai ke Aros. Ini kan maknanya berkali-kali diprogramkan. Sedangkan ulul albab tadi itu adalah kurniaan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Asas-asas ini mesti kita paham, supaya kita tidak tertipu. Apa dia? Kita dikurniakan oleh Allah Isra Mi'raj secara roh hanya sekali. Tetapi pengalaman yang sekali itu sangat berfaedah karena kekal. Kekal kita simpan dalam sir kita. Sebab itu golongan ulul albab ini disebut oleh Allah dalam Quran banyak kali. Bismillahirrahmanirrahim. Innama yatadzakkaru ulul albab. Siapa yang pernah belajar bahasa Arab dia tahu lah. Innama adatul khasr. Hanya sesungguhnya yang mampu tazakkur itu ialah ulul albab saja. Antara ulul albab ni dia tazakkur, pengalaman dia ketika Allah Isra Mi'rajkan secara ruhi itu, dia terima balik, tazakkur balik. Innama yatadzakkaru ulul albab. Jadi tuan-tuan perempuan sekalian, marilah kita pahami seterusnya macam mana ulul albab ini boleh di-Isra Mi'rajkan oleh Allah dengan menerusi dalil atau pemikiran setengah ulama tasawuf. Ada sebuah hadis Nabi, saya tak tahulah taraf hadis ini sahih ke, hasan ke, tapi hadis ini digunakan oleh Rahman orang-orang sufi. Hadis ini menyebutkan mutu qabla an tamutu, mutu qabla an tamutu. Tidaklah kamu mati sebelum kamu mati. Dia ada dua mati situ. Ada sini ada menyebut dua mati. Yang pertama mati betul. Qabla an tamutu, yang akhir itu mati betul. Mutu yang pertama itu adalah kamu mati, itu mati sebelum mati ini dinamakan mati ikhtiar. Mati ikhtiar. Kalau kita nak paham mati ikhtiar ni, kita boleh pahamilah dengan tidur. Apa doa yang diajar oleh Rasulullah bila kita bangun tidur? Alhamdulillahilladzi ahyana qabla ba'da amatana. Alhamdulillah yang telah menghidupkan kami sesudah dimatikan. Jadi tidur itu mati, betul kan? Betul. Tapi tak mati betul sebab roh itu hanya
Ya, keluar daripada tubuh kita, tak keluar betul. Kalau keluar betul mati. Tanda tak keluar ada nafas lagi. Ada nafas. Orang tidur tu ada nafas. Berarti roh tu ada. Tapi Rasulullah menyebutkan tidur itu adalah sebahagian daripada mati. Cuma mati yang tidak roh itu tidak keluar. Sebab itu bila Allah balikkan roh kepada kita sedar ada balik macam sekarang. Mati sebelum mati ini, mati ikhtiari ini, roh itu keluar daripada tubuh kita. Roh itu keluar daripada tubuh kita. Bukan keluar. Roh itu seolah-olah keluar daripada tubuh kita. Kita masih hidup, masih bernafas macam biasa. Tetapi aspek-aspek lain berbeza. Ya. Misalnya nadi kita, nafas kita tu semua berbeza. Walaupun nampak bernafas tapi berbeza. Maknanya kalau mati ikhtiari ini, kalau orang itu direndam dengan air, dia air tak boleh masuk dalam tubuh. Ya. Dan kalau kita tengok nadinya pun macam biasa. Ini mati ikhtiari. Kenapa? Mati ikhtiari ini, roh itu keluar macam bebas daripada tubuh. Ya, macam bebas daripada tubuh, dan roh itu dia berfungsi, berupaya melihat, ya, merasa sebagaimana roh itu sebelum dimasukkan dalam tubuh. Jadi kerana itu pandangan roh ketika itu tajam. Seolah-olah roh ketika itu macam sudah keluar daripada tubuh seperti mati betul. Tapi tak mati. Ini dinamakan mati ikhtiar, atau yang dinamakan fana. Itulah mati ikhtiar. Mati ikhtiar ini fana. Ibnu Khaldun dia ada menjelaskan secara terperinci bagaimana berlakunya mati ikhtiar ini. Dalam sebuah kitab fikih yang bertitel Sifatus Sa'il li Tahdhibil Masail. Sifatus Sa'il li Tahdhibil Masail. Kata Ibnu Khaldun, mati ikhtiar ini berlaku begini. Bila seseorang itu melakukan mujahadah yang khusus di bawah pimpinan seorang guru, seorang mursyid, maka akan berlakulah dua perkara pada diri murid ini yang berlawanan. Ya, saya sebut lagi sekali. Maka akan berlakulah dua perkara, dua pengalaman pada murid ini. Murid yang macam mana? Yang melakukan mujahadah yang khusus di bawah pimpinan seorang mursyid. Ya. Berlaku pada murid ini dua perkara yang berlawanan. Apa dia dua perkara yang berlawanan? Pertama, aspek jasmani, kedua aspek rohani. Aspek jasmani lemah,
jadi lemah. Dan terus lemah, terus lemah, terus lemah. Aspek rohani sebaliknya, terus kuat, terus kuat, terus kuat, terus kuat. Ini kan berlawanan, kan kita ini kan ada dua aspek jasmani rohani. Jadi si murid ini tadi aspek jasmaninya lemah, rohaninya kuat, sampai satu tahap rohaninya cukup kuat, jasmaninya cukup lemah. Inilah mana? Macam mana dikatakan jasmani itu lemah? Pendengarannya hilang. Kalau duduk di sini ada bom meledak di luar, dia tak dengar. Lemah. Penglihatannya lemah, hilang. Daya kekuatannya hilang. Semua hilang. Tegasnya sifat ma'ani yang 7, qudrat, iradat, ilmu, khayal, sama basar, kalam hilang. Tak ada, lemah, selemah-lemahnya. Jadi ketika itu aspek rohani atau roh murid ini kuat, sekuat-kuatnya, seolah-olah roh itu terlepas daripada sangkar tubuh. Paham tak? Ada tubuh tapi tubuh tak pasal, tidak lagi mengurung roh seolah-olah bebas. Jadi ketika itu roh cukup kuat. Ketika itulah ulul albab itu tadi dia memandang dengan roh. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa fil laili wan nahar la ayatin li ulil albab. Sebab itu kita heran, macam mana ulul albab begitu? Sebab kita tak ada pengalaman. Kita rasa mustahil. Tanya kawan, apa pernah ke dapat jadi? Tak pernah. Tanya semua tak pernah. Tanya ustaz yang ajar pun tak pernah. Betul tak? Betul. Tapi itulah. Jadi ulul albab ni ketika mereka ni, roh mereka ni mengembara ke seluruh alam semesta di langit dan di bumi, mengikuti peredaran masa malam dan siang ini. Ketika itulah roh itu berada di tingkat yang kuat, sekuat-kuatnya. Allah tentunya kurniakan kekuatan itu, dan jasmani lemah, selemah-lemahnya. Inilah kalau Ibnu Athilah kata zikir ghaibah. Zikir ghaibah. Yang lain daripada Allah semua ghaib. Allah saja yang diingat. Kan hubungan roh dengan Allah itu begitu intim, begitu kuat. Kata Ibnu Athilah, awrada alaikal waridah liyukhrijuka min sijni wujudika ila qada'i suhudika. Allah lempahkan dalam ruang hati anda apa dia? Nur al-Wisal, nur yang menyampaikan pada hakikat Allah dan hakikat diri. Liyukhrijuka, dengan nur wisal tersebut dapat mengeluarkan diri anda, hati anda, roh anda min sijni wujudika, daripada penjara wujud, daripada qudrat iradat ilmu khayal sama basar kalam. Kita dikeluarkan oleh Allah daripada 7 sifat ini.
Inilah penjara wujud diri ini mana inilah. Kan ada pada kita kan, kodrat kekuatan kita kan, iradah kehendak kan, ilmu tahu, hayat hidup sama dengan basar dan kalam. 7 ini ya, dihilangkan. Itulah yang dimaksudkan oleh Ibn Athilah, liyukhrijuka, untuk mengeluarkan roh anda, hati anda daripada penjara wujud diri. Penjara wujud diri ini sifat yang 7, sifat ma'ani yang 7. Sebab apa? Yang 7 ada pada kita ini hanya kesan. Apa dia? Hanya kesan, kodrat, iradat, ilmu, hayat, sama basar, kalam Allah. Kalau kita tengok seorang meninggal dunia, ada tak 7 ni? Tak ada. Tak ada. Pasal apa? Pasal roh sudah bebas. Tapi ulul albab ni rohnya masih ada lagi, cuma seolah-olah bebas daripada tubuh. Jadi ketika itulah roh ulul albab ni, pandangan roh itu tajam, tembus. Inilah yang disebutkan oleh Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Fakashafna anka ghitawaka fabasarukal yauma hadid. Maka kami kasyafkan, ya, berbagai hijab yang melindungi pandangan roh anda. Maka pandangan roh anda ketika itu tajam. Apa dia hijab? Tadi kan kodrat, iradat, ilmu, hayat, sama basar, kalam. 7 sifat yang ada pada kita ini Allah kasyafkan, sehingga roh kita itu original, dikeluarkan daripada penjara wujud diri oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Boleh faham ni? Boleh, insyaAllah. Saya tak pernah bercakap macam ni, ini kali pertama. Kalau ada pun dulu-dulu saya tepuk sana, tepuk sini. Jadi berdasarkan hadis mautu qabla anta mautu itu, maknanya hendaklah kita mati ikhtiari, sebagaimana yang saya ceritakan tadi. Ketika kita mati ikhtiari itulah, ya, seolah-olah roh kita ini bebas daripada penjara wujud diri yang 7 tadi. Maka roh itu pandangannya tajam. Roh orang-orang yang dah meninggal dunia, ya, menurut ulama diletakkan di alam barzakh. Kenapa dinamakan alam barzakh? Barzakhun itu artinya segenting. Malaysia dengan apa itu? Dengan tanah besar. Thailand kan segenting kerak. Kenapa dia makan barzakh? Karena ketika roh di alam barzakh ni nampak akhirat tak boleh pergi. Nampak dunia tak boleh balik, tak boleh balik. Tapi dalam setengah kitab pengarang kitab itu menyebutkan kadang-kadang bapa kita, mak kita balik ke rumah tengok kita. Ada tak? Ada. Ada orang bertanya pada saya, macam mana tu pula? Ini kita nak faham. Roh di alam barzakh memang tak boleh pergi ke akhirat, tak boleh pergi ke dunia. Tapi ulama ada menyebutkan dalam setengah kitab mereka, kadang-kadang mak bapak kita yang dah mati itu rohnya balik ke rumah tengok anak cucu. Betul tak? Betul. Kitab dia dapat ikut akhbar. Bukan begitu, ya. Oleh kerana pandangan roh di alam barzakh ni dah tak ada lagi hijab, nampak akhirat, nampak dunia. Kalau roh itu dia ingat anak, dia perlu balik tak ke rumah?
Dia tengok aja daripada alam barzah nampak. Betul tak? Betul. Tak perlu nak balik. Tapi bila kita baca, kadang-kadang mak bapak kita balik ke rumah, tengok anak cucu. Kita fikir roh bapak kita balik ke rumah. Kebetulan nampak. Betul lah, mak itu pakaian mak dulu, pakaian nenek dulu. Ini kalau betul biasanya orang yang bersahabat dengan jin, yang menyerupa itu jin dia. Roh tak balik dah. Ya. Di surah apa ni? Dalam surah apa? Surah apa mana? Al-Ahram. Sahabat Al-Ahram ni yang menerbitkan satu syarikat akhbar di Mesir dalam tahun 60-an ke 50-an. Surah Akhbar ni memang kadang-kadang dihantar ke Kulit Islam sampai ke library. Saya baca di Mesir ketika itu heboh, ya, heboh berita apa? Di muka depan, seorang yang pergi haji, ya, pergi haji ke Mekah, ya, pergi haji betul, didapati orang kampungnya nampak di kampung lagi. Itu heboh. Jadi ulama pun cakaplah begitulah, beginilah, begitulah, beginilah. Di Malaysia pun tak kurang juga, ya, anggapan-anggapan macam ni. Sebenarnya ni itu tidaklah berlaku, ya. Orangnya naik haji di kampung ada lagi, itu memang tak ada. Yang berlaku sebenarnya yang orang ramai nampak di kampung lagi itu jin dia je. Itu jin dia. Terutamanya kalau seorang itu bersahabat dengan apa yang dinamakan ifrit, jin ifrit, atau orang Melayu kata hantu raya. Hantu raya ni dia boleh menyerupa dengan apa sahabat manusia, boleh menyerupa. Ini begitulah, ya. Jadi orang yang dah meninggal dunia, roh mereka ni memang di alam barzah. Coba kita baca satu ayatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan. Ini tahap pertama proses hidup itu. Wa kuntum amwatan fa ahyakum. Ini yang kedua, kita hidup di dunia. Summa yumitukum. Yang ketiga, yumitukum. Inilah di alam barzah, ya. Summa yuhyikum, di padang mahsyar. Summa ilahi turja'un. Semuanya berbeza. Jadi takkanlah orang yang dah mati itu boleh balik. Roh tak boleh balik. Dia mesti ikut peraturan yang Allah tetapkan. Kalau di alam barzah tak boleh. Macam kita sekarang, ya, tak boleh nak balik ke perut ibu, tak boleh. Ada orang boleh balik ke perut ibu? Tak ada. Dan kita hidup di dunia ini, ya. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, itulah mati sebelum mati, yaitu mati ikhtiari. Dan itu yang dinamakan fana. Apa yang difanakan? 7 sifat tadi. Roh kita ketika itu kuat, sama seperti roh kita sebelum masuk ke tubuh, sebagaimana yang Allah sebut dalam surah Al-A'raf. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dzurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Allah tanya roh-roh kita ni sebelum dimasukkan ke tubuh, alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Roh kita pada masa itu, ya,
pandangannya sangat jelas kenal Allah. Bila Allah tanya, tidakkah aku ni Tuhan kamu? Qalu, mereka itu berkata, bala, bahkan ya Allah, engkau lah Tuhan kami. Syahid. Inilah mati ikhtiar. Maknanya pengalaman roh sebelum dimasukkan dalam tubuh berlaku balik apabila seorang itu dipanakkan oleh Allah. Ketika jasmani kita lemah, rohani kita berada di puncak kekuatannya. Itulah Mi'raj, Isra Mi'raj. Tapi sekali dalam hidup kita, berapa kali? Sekali. Kalau berlaku selalu, itu memang bukan, itu kerja syaitan. Sebab itu orang dalam Solo, masa saya dengan imam guru tuan, ketika saya bersama dengan guru saya dulu, masa bersolo, ada orang yang bersolo ini, murid tuan guru ini, sekejap-kejap pingsan, sekejap meraung. Murid-murid yang tak faham Allah itu selalu panak, hari ini panak, besok panak. Rupanya bukan panak, dia ada ilmu salah, jin merasuk, dirasuk oleh jin macam panak, mengelepah-ngelepah, menjerit-jerit. Tapi setengah guru dalam Naqsabandiyah yang tak faham, bila muridnya menjerit lalu pingsan, dianggap panak. Itu berlaku juga. Pasal apa? Tidak ada kepahaman ilmu yang betul, dia jadi guru. Di Malaysia ni banyak guru-guru tarekat ini yang tidak cukup syarat menjadi seorang guru, terutamanya dari segi ilmu. Keduanya dari segi Quran dan hadis tak ada. Kadang-kadang dia seorang bekas askar, saya minta maaf, seorang bekas polis, dan sekarang berlaku di Gerantuk. Si ayah bawa anak sepadi dah lama, si anak ganti, dan si anak ni Cikgu Sekolah Melayu, pernah dipanggil di Jabatan Agama, saya pun ada, memang tak ada ilmu tuan-tuan. Jadi guru tarekat Naqsabandiyah. Itu yang karo-karo ketika berfikir nampak Nur Muhammad masuk dalam Nur Muhammad, akhirnya nampak Nur Allah. Itulah Allah. Ini apa ni? Akhirnya orang itu juga mendakwa Mi'raj. Tapi bila zikir, bila tawajuh Mi'raj, bila zikir tawajuh Mi'raj, nampak itu nampaknya. Ini semua karunia. Jadi kita berbalik semula ya. Hadis Nabi tadi saya sebenarnya tak tahu ya, tak dapat kepastian adakah hadis ini sahih ataupun hasan atau maudhu atau apa. Tapi hadis ini memang terkenal dalam kitab Iqadul Imam pun ada. Banyak disebut oleh ulama, matilah kamu sebelum mati. InsyaAllah nanti saya akan cuba tengok taraf hadis ini. Jadi mati sebelum mati inilah yang dinamakan panah. Apa yang dipanahkan? 7 sifat ini. Seorang yang betul-betul dipanahkan oleh Allah, rohaninya sedang dalam tingkat kekuatan yang sebenar. Ketika itulah rohaninya, pandangan roh itu nampak rahasia-rahasia Allah yang tersirat dalam semua kejadian yang dinamakan di alam malakut. Saya dah selalu sebut alam nyata ni yang kita nampak ni alam mulki.
Tabarakalladzi biyadihil mulku. Yang di dalamnya, lapisan dalamnya itu dinamakan alam malakut. Ayat terakhir di surah Yasin itu kita pegang. Bismillahirrahmanirrahim. Fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in. Maha suci Allah yang di dalam genggaman kodrat iradahnya malakut tiap-tiap sesuatu. Apa saja ada malakutnya. Ini jawab, ini jelas. Ada malakutnya. Zahirnya kita nampak dengan mata kepala kita. Malakutnya hanya boleh dilihat dengan pandangan roh kita. Sekali seumur hidup kita, yaitu apabila Allah panaskan roh kita berada di tahap kekuatan yang sebenar. Ketika itulah roh kita nampak rahsia-rahsia Allah. Coba kita imbau balik, ingatkan balik pengalaman Nabi Ibrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ard wal yakuna minal mukminin. Dan demikianlah kami perlihatkan dalam pandangan roh Ibrahim alaihissalam rahsia-rahsia kami di malakut, kejadian di langit dan di bumi, supaya Ibrahim alaihissalam menjadi salah seorang mukminin. Jadi ketika itu tentulah Nabi Ibrahim dipanahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga roh Nabi Ibrahim itu nampak rahsia-rahsia Allah yang berada di alam malakut. Kita baca surah Baqarah. Bima unzila ilayka ma unzila min qablika wa bil akhirati yuqinun ke mu'minun? Yuqinun. Selama ini kita ambil pot tak makna yuqinun ni? Tak. Betul tak? Kalau tu'minun, kita memang perhati, tapi ya, yuqinun tak ada. Mukminun memang mukmin, tapi mukminun tak ada. Wabil akhirati hum yuqinun. Yuqinun itu orang yang umat Nabi Muhammad yang pernah di Isra Mi'rajkan rohaninya. Kalau tidak di Isra Mi'rajkan, tak akan jadi mukminin. Kita jadi mukmin saja. Coba dengar satu ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fil ardi ayatun lil mukminin, bukan mukminin. Wa fil ardi ayatun lil mukminin. Di dalam bumi terdapat ayat-ayat Allah yang dapat disaksikan oleh golongan mukminin, bukan mukminin. Sebab itulah tuan-tuan, Allah perintah kita, wa fi anfusikum afala tubsirun, dan di dalam diri kamu, di dalam malakut diri kamu, tidakkah kamu lihat dengan pandangan roh kamu? Kalau kita nampak dengan roh, itu insya Allah jadi seorang mukmin. Sebab itu Nabi pernah menegaskan al-ilmu ilmani, ilmun sabitun fil qalbi fadzalika ilmun nafi, wa ilmun fil lisan fadzaka hujjatullah ala ibadihi. Ilmu itu dua, ilmu tentang Islam dan tentang Allah ini dua.
Satu, ilmu yang sabit dalam hati itulah ilmu yang memberi manfaat, menghidupkan hati, mendekatkan diri kepada Allah, kenal Allah, musyahadah kepada Allah. Itulah ilmu hati, itulah ilmu yakin. Satu lagi ilmu di lidah. Inilah syariat yang Allah jadikan ukuran di akhirat nanti. Kalau baik dimasukkan surga, kalau jahat dimasukkan neraka. Jadi nak dapat ilmu yakin, ilmu hati yang memberi manfaat terhadap hati kita, iman kita, sehingga kita boleh menerima kurniaan daripada Allah, Isra Mi'raj dengan roh, ialah ilmu yakin. Kalla law ta'lamuna ilmal yakin la tarawunnal jahim. Semua betul tuan-tuan. Jadi hari ini tinjauan kita tentang peristiwa Isra dan Mi'raj ialah memberi faedah. Sangat baik kalau kita faham. Yang penting sekali apa tadi? Amalannya zikir dan tafakkur. Tapi tak boleh buat sendiri-sendiri, ya? Mesti di bawah pimpinan. Kan ada satu ungkapan kata orang sufi, ya, ma aflaha man aflaha illa bisuhbati man aflaha. Ingat tak? Dah ingat tak? Ma aflaha man aflaha illa bisuhbati man aflaha. Ini dalam konteks apa di iman, ketakwaan, sifat-sifat baik dan sebagainya. Man aflaha man aflaha, tidaklah akan berjaya orang yang telah berjaya itu kecuali dia mesti berguru dan mengintimkan dirinya dengan orang yang telah berjaya. Macam sahabat itu berjaya kerana ikut Rasulullah. Sebab itu Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wa yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Yang satu usah-usah kita terangkan ialah ikutan yang lahir, ya, sunnah-sunnah yang lahir. Sunnah yang macam ini jarang orang sebut. Inilah sunnah yang paling utama, sunnah Rasulullah. Kalau Rasulullah itu diisrakan dengan tubuh dan jasad, dengan tubuh dan roh, jasad dan roh sekali, kita mestilah dapat kurniaan daripada Allah, supaya Allah mudah-mudahan kurniakan kita diisrakan dengan roh saja. Sudah dicontohkan dalam Quran. Tapi mestilah kita berzikir dan tafakkur di bawah pimpinan seorang syekh mursyid. Kita tadi tengok balik tadi apa ni kata-kata Ibnu Khaldun tadi kan cukup terang. Bila seorang itu berzikir, tak apalah ya, saya teringat ini, saya terangkan. Seorang itu berzikir dalam tarekat Naqsabandiyah, tarekat lain pun lebih kurang. Cuma tarekat Naqsabandiyah ini ditumpukan, diutamakan zikir ismu zat Allah. Disebut Allah, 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 Allah dimulai dengan ditumpukan apa yang dinamakan Latifatul Qalbi. Letaknya di bawah susudah diri. Allah, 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 Allah. Nanti saya akan terangkan kenapa ada lataif ini. Sesudah mantap kalimat Allah itu di tempat yang dinamakan Latifatul Qalbi, letak ini di bawah susudah diri, dia ada kesannya zikir itu, maka guru akan pindahkan
latifah yang kedua di bawah susu kanan. Begitu juga dipikirkan terus saja. Berulang alik latifatul qalbi, latifatul ruh. Dalam berjam-jam terus Allah. Sesudah mantap pindah yang ketiga latifatul sin atas susu kaki. Sesudah mantap pindah latifatul kopi atas sebelah kanan. Sudah mantap pindah latifatul akhwat tengah-tengah dada. Terus saja. Coba pikir kalau kita buat dalam berhari-hari siang dan malam, tidur hanya sedikit, terus saja berpikir. Nanti bila dah mantap, pindah pada latifatul nafsin natikah di tengah-tengah dada. Dan berakhir dengan latifatul kulli jasad. Seluruh jasad itu Allah. Sehingga kalimah Allah itu terasa, tertulis di seluruh zahir kita, daripada kepala sampai ujung kaki, sampai serap ke dalam tubuh kita, melalui kulit, daging, darah, tulang, sumsum. Seolah-olah orang yang berzikir ini tenggelam dalam lautan kalimah Allah. Ya. Selepas itu akan diajar untuk betul-betul tenggelam dalam kalimah Allah dengan menumpukan wujudnya Allah, wujudnya zat Allah yang tak boleh dirubah. Laisa kamitslihi syai'un. Ini kan meningkat. Akhirnya ditingkatkan ke tingkat tauhid, zikir tauhid. La ilaha illallah, yang dinamakan zikir Nabi Isbat. La ilaha illallah, la maksuda illallah. Kalau Nabi Isbat didapat betul-betul diamalkan, ketika itulah ya, ruh orang tersebut sudah mula berada di kemuncak kekuatan. Ya. Lepas itu dikuatkan lagi dengan muraqabah sehingga kepada apa yang dinamakan muraqabah ma'iyah. Seperti yang Allah sebut, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah itu beserta kamu dimanapun kamu berada. Kalau sudah sampai ke muraqabah ma'iyah ini, biasanya ketika itu apa yang dinamakan mati sebelum mati tadi sudah dilalui oleh murid tersebut. Dan sebahagian pengalaman apa yang dialami oleh ulul albab itu, insya Allah akan komunikasi. Itu ikutlah kehendak Allah, pilihan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tidak mustahil ya. Ini perkara ini biasa. Kalau dalam Naqsabandi, zikir ini tadi dibawa, diamalkan bersama-sama guru dan murid ramai-ramai, berzikir selama 10 hari, 10 malam, yang dinamakan bersolo, beruzlah dan berkhalwat. Yang telah saya terangkan nih, ketika seorang itu beruzlah, berkhalwat, zikir dan tafakur selama 10 hari 10 malam, dapat digambarkan nih, dapat diterangkan, usaha itu sebenarnya macam kita nak melintasi beberapa destinasi. Destinasi ini disebutkan sebagai apa? Pertama nafsu itu syaitan. Bila nafsu tak lepas dari syaitan, nafsu dan syaitan. Inilah yang selalu orang gagal, orang pesuluk gagal. Peringkat nafsu syaitan dah tak ada.
Dah terfikir-fikir nak balik, memang pun ada yang balik. Gagal. Kalau diskriminasi nafsu dan setan berjaya, dia pergi ke akal. Diskriminasi akal. Kalau akal ini berjaya sampai ke dalam hati. Kalau dalam hati ini dah okey, menurun. Dah laju dah. Akhirnya sampai ke dalam roh, akhirnya sampai pada sel, baru habis. Bila sampai pada sel inilah yang dimakan mati sebelum mati. Jadi ketika itu tuan-tuan, insya-Allah ya Allah kurniakan kita Isra Mi'raj dengan roh saja. Sebab itu Allah berfirman wa fi sirri ana. Dan dalam sir itulah aku dari segi bahasa elektroniknya. Bukan berarti Allah ada dalam sir, tetapi maksudnya sesiapa yang boleh menggunakan sir untuk mengenal Allah barulah dia boleh kenal. Itulah Mi'raj. Kan kalau dilihat ya, kan Isra Mi'raj daripada setan dan nafsu, betul kan? Kepada akal. Akal ni pun berperang juga. Bila akal lepas sampai kepada hati, hati lepas sampai pada roh, barulah sampai sini. Tuan-tuan dan puan sekalian, tuan-tuan kan ada belajar ilmu tasawuf di surau, di masjid, baca kitab Ikhya ataupun ringkasan di Ikhya. Ini antara pelajaran yang tuan-tuan dengar apa dia? Tahliyah dan takhliyah. Tahliyah itu membuangkan sifat-sifat yang tercela. Takhliyah itu menghiaskan sifat-sifat yang terpuji dalam hati. Itu kan hanya cerita. Itu hanya cerita. Tapi yang menduga ceritakan saya dan mungkin sebagian tuan-tuan ialah bila dah belajar itu kita fikir dah hilang sifat-sifat buruk kita dan tertanam sifat-sifat yang baik. Baik tidak. Nak dapat tahliyah, terbuangnya sifat-sifat buruk ni, mesti zikir dan tafakkur. Kurniaan Allah, Allah yang mengeluarkan. Tertanamnya itu pun Allah. Allah berfirman dalam Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batilu. Innal batila kana zahuqa. Tak salah dalam surah Isra. Wa qul ja'al haqqu. Ya Muhammad, engkau ajarkan kepada umatmu, sesungguhnya telah datang yang hak. Zikir kita Allah, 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 penuh dalam rohani dan jasmani kita. Itu hak. Wa zahaqal batil. Yang batil, sifat-sifat madmumah akan hancur. Innal batila kana zahuqa. Karena yang batil itu memang akan hancur. Itu dalilnya. Jadi apa yang saya ceritakan ni, tuan-tuan boleh faham ke? Itulah Isra Mi'raj secara rohani. Jadi apabila kita mengenang semula peristiwa Isra Mi'raj itu, kenanglah yang ini. Kalau kita belum di Isra Mi'rajkan secara rohani oleh Allah, usahakannya. Mudah-mudahan Allah sampaikan. Tetapi Allah itu maha bijaksana. Kalau sekiranya kita dapat tarekat, dapat suluh, rasa tak dapat, itu jangan putus asa. Itu kerja Allah. Itu kerja Allah. Kadang-kadang kita dah diberi, Allah tak tunjuk je. Ini yang betul kan? Allah dah kayakan kita, kita tak rasa kaya. Bagus. Bila Allah nak tunjuk pada kita, iaitu pada ketika yang selamat. Sesudah kita mati, baru Allah bukakan akaun kita. Selamat tak? Selamat.
Kalau sebelum mati kita dah nampak akaun duit banyak, nanti kita mau polis. Ini masalah ini timbul masa dulu saya dengan MSA. Tengah murid itu rasa kecewa. Saya ini dah, kita ni 4-5 orang berbual-bual, kita ni dah ikut MSA dah sekian tahun, tak ada apa-apa. Mari kita cari guru lain pula. Imam Isa tahu, tak beritahu pada guru. Guru tahu rahsia-rahsia, kena sindir lah. Itu kan jadi rosak. Jadi rosak. Pasal apa? Karena itulah dia rasa tak ada apa-apa. Yang penting tuan-tuan berzikir, bersolok, ikut guru. Hal-hal ini semua itu kerja Allah. Urusan Allah jangan kita nak ambil alih. Betul? Betul. Urusan Allah itu sempurna. Inna Allah balighu amrihi. Cukuplah. Serahkan. Kewajiban kita apa? Beramal. Betul kan? Cukuplah. Macam solat. Betul kan? Aku solat selama ni apa yang aku dapat. Betul kan begitu? Itu urusan Allah. Sebenarnya baik. Orang yang rasa tak dapat apa-apa itu baik. Ada dalilnya tak? Ada. Ya? Bismillahirrahmanirrahim. Ilaihi yas'udu al-kalimu at-tayyibu wal amalu as-salihu yarfa'uhu. Ini ayat Quran. Ilaihi yas'udu al-kalimu at-tayyibu. Kalimat tayyibu at-tayyibu itu ialah la ilaha illallah. Kalau kita berkata la ilaha illallah, terus kabel kita itu terus sampai kepada Allah. Ya. Ayat 24-25 surah Ibrahim. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa daraballahu kalimatan masalan kalimatan thayyibatan kasajaratin thayyibatin asluha sabitun wa far'uha fis-sama tu'ti ukuluha kulla hinin bi'idhin rabbiha wa yadribullahu al-amthala lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. Ini dua ayat 24-25 surah Ibrahim menerangkannya kelebihan amalan la ilaha illallah. Jadi dalam ayat tadi ilaihi yas'udu al-kalimu at-tayyibu, kepada Allah terus sampai kepada Allah kalimat la ilaha illallah bila disebut oleh seseorang la ilaha terus sampai kepada Allah. Wal amalus salihu yarfa'uhu, dan amal yang soleh, yang ikhlas itu diangkat oleh Allah. Ini diterangkan oleh orang-orang sufi, bukan saya menerangkan, saya cuma menyebutkan. Kata setengah orang sufi, bila seorang itu beramal dengan amal yang baik dan ikhlas, maka diterima oleh Allah, diangkat oleh Allah. Bila amalan itu diangkat oleh Allah terus, maka orang yang beramal tadi terasa tak ada amal. Makin banyak amal, makin terasa tak ada. Sebab itulah rasa tak ada apa-apa itu bagus. Tapi jangan tak buat. Dah tak buat, dia rasa tak ada. Salah faham ini tuan itu kata kalau rasa tak ada amal bagus. Kalau memang tak beramal, rasa tak ada amal itu tak bagus. Ini orang rajin beribadat tapi dia rasa tak ada amal. Pasal apa? Setengah ulama menerangkan ayat ini, amalan orang itu diangkat oleh Allah, jadi dah habis. Ya? Kita hari ini dapat 1.000, terus saja masukkan bank, tak ada tangan.
Saya jumpa seorang kaya di Malaysia. Saya satu masa beli rumah. Satu malam sebelum rumah itu diserahkan kepada saya, Ustaz, malam akan datang ni Ustaz tidur rumah saya. Karena rumah ini Ustaz akan terima, saya akan tinggalkan. Saya ingin dapat nasihat Ustaz. Antara yang dia cakap apa tuan-tuan? Ini dari orang kaya tak ada rasa kaya. Dia kata, Ustaz, pekerja saya 115 orang, harta saya berjuta. Tapi sekarang ini duit dalam kotak Ustaz lebih banyak daripada duit dalam kotak saya. Betul tak? Betul. Betul. Sebab duit dia tak bank, duit kita kat sini saja. Sebab itu orang yang tak ada duit rasa banyak duit, yang banyak duit tak ada sebab dalam bank. Betul. Itu kalau kita nak contoh ya. Jadi sebenarnya kita beramal, saya zikir, tafakur, bersolong, terus saja. Jangan fikir itu kerja Allah. Itulah perkara-perkara yang termasuk dalam isqatut tadbir. Kita mesti lepaskan diri kita daripada apa yang Allah takdir. Allah takdir Allah itu sempurna. Serah diri pada Allah. Sebab Allah itu Rabbuna. Allah itu adalah penjaga, pemelihara, pengurus. Kita sebaik-baik penjaga, pengurus. Itu yang penting. Saya cakap dalam juga. Saya cakap dalam berapa jam dah? 1 jam 15 minit. Baru lagi Pak. Baru lagi. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, kita contohilah ya, golongan ulul albab. Cuma saya nak teruskan ya, keterangan ayat 191 surah Ali Imran tadi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Hujung ayat ini Allah berfirman, Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Tuan-tuan dan puan sekalian, kita mesti tahu hujung ayat ini, Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Pertama, hendaklah kita tahu ini adalah kata-kata ulul albab. Yang kedua, yang lebih penting lagi, bila ulul albab bercakap begini, kenapa dan bila ulul albab bercakap? Jawapannya ialah sesudah golongan ulul albab ini ya di-Isra' Mi'rajkan secara roh saja. Dan saya ulangi lagi sekali, bila golongan ulul albab ni telah di-Isra' Mi'rajkan dengan roh mereka saja, sesudah itulah mereka baru menyadari, baru dapat ilmu. Apa yang dinamakan ilmu secara laduni, apa yang dinamakan ma'rifatullah, apa yang dinamakan ilmu kasyaf, apa yang dinamakan ilmu wahyi, apa yang dinamakan ilmu dzauqi ya, daripada Allah. Sesudah mereka ini di-mi'rajkan roh mereka oleh Allah dan mereka menerima ilmu secara laduni atau ma'rifatullah, maka barulah mereka ini mampu mengucapkan Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Ya Allah, kalau saya nak terangkan ni secara lebih terang, ulul albab ini sesudah diperlihatkan atau sesudah di-Isra' Mi'rajkan roh mereka ke seluruh kejadian Allah di alam malakut, maka mereka ini dikurniakan Allah makrifah, ilmu yakin diri. Mereka ini
maka pada mereka ini timbul kesadaran. Kesadaran ini dah disimpulkan dalam kata-kata mereka begini, ya Allah, sebelum Engkau mi'rajkan roh kami dan sebelum Engkau kurniakan kami makrifat dan hakikat, kami lihat seluruh kejadian seperti biasa. Kalau kami tengok pokok-pokok tak lebih daripada pokok yang kami lihat. Kalau kami tengok bulan bintang pun tak lebih. Apa saja kami lihat dengan pandangan mata tak lebih daripada apa yang kami lihat. Tak ada apa-apa ya Allah. Tetapi ya Allah, sesudah Engkau mi'rajkan roh kami dan Engkau perlihatkan rahsia-rahsiamu di alam malakut dengan pada pandangan roh kami ya Allah, rupa-rupanya seluruh kejadian itu tidak kosong, tapi sebaliknya penuh dengan hikmah rahsiamu yang menunjukkan kewujudanmu, keagunganmu, kesempurnaanmu sebagai Tuhan ya Allah. Maha suci Engkau ya Allah. Peliharalah kami daripada api neraka. Makna peliharalah kami daripada api neraka ini kan sempurna kehambaan orang ini. Kan hebat Tuhan, ya? Sangat hebat. Nabi Allah Musa dimi'rajkan oleh Allah dengan rohnya saja, tanpa tubuh. Ketika Nabi Musa berkhalwat di Bukit Tur Sina, ada diceritakan oleh Allah dalam ayat 143 surah Al-A'raf. 143 surah Al-A'raf. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma ja'a Musa limiqatina, maka apabila Musa alaihissalam telah pun menjalani masa yang kami tetapkan selama 40 hari 40 malam. Wa kallamahu rabbuhu, Tuhannya Allah bercakap-cakap dengannya. Qala, maka Musa munajat kepada Tuhannya Allah. Qala rabbi arini anzur ilaik, ya Allah, berilah peluang aku untuk melihat zatmu dengan kedua-dua mataku. Qala lan tarani walakin tur ilal jabali fa in istaqarra makanahu wa sawfa tarani. Ya Musa, engkau tidak boleh melihat aku dengan kedua-dua matamu, akan tapi engkau renungkan saja Bukit Tur Sina dan kejadian sekitarnya. Sekiranya Bukit Tur Sina dan kejadian sekitarnya tetap wujud sebagaimana yang kau lihat, nescaya engkau boleh nampak aku dengan kedua-dua matamu. Tapi apa yang berlaku? Bismillahirrahmanirrahim. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Inilah Allah kurniakan kepada Nabi Musa apa dia? Diisrakan roh Nabi Musa. Isra' kan roh Nabi Musa, ya. Dipanahkan yang 7 sifat tadi. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali, ini ayat mutasyabih, ya. Ayat mutasyabih ini kalau orang berpaham Wahbi, dimaknakan dengan makna bahasa, jadi salah. Kalau dimaknakan dengan makna bahasa, falamma tajalla rabbuhu lil jabali, maka apabila Tuhannya Allah nampakkan diri, salah kan? Jadi syirik. Tetapi oleh karena ini ayat mutasyabih mesti ditakwilkan. Apa takwilannya? Maka apabila Tuhannya Allah menampakkan, menzahirkan ayat wujudnya zat, yang dinampakkan tanda kewujudan zat Allah itu saja, bukan zatnya. Karena zatnya tak boleh dilihat dengan kedua pandangan manusia, mata maupun hati. Sebab itu
ditakwilkan, maka apabila Tuhannya Allah menzahirkan ayat-ayat yang menandakan, menunjukkan kewujudan zatnya yang maha suci, menerusi Bukit Tursina, menjadikan Bukit Tursina itu dan kejadian sekitarnya hilang lenyap. Kenapa? Pandangan Nabi Musa dipanahkan, pendengarannya dipanahkan, semuanya tujuh tadi kontrol roda enohaya sama bahasa kalam hilang. Panah. Wa kharra Musa sa'iqah, betul? Maka Nabi Musa jatuh panah. Jadi ketika wa kharra Musa sa'iqah, ketika itulah Nabi Musa di Isra Mi'rajkan apa dia? Roh dia. Roh dia nampak segala ayat-ayat Allah di alam malakut. Falamma afaqa, maka apabila Nabi Musa itu pulih daripada panahnya, pendengarannya balik semula, penglihatannya, ya, kekuatannya, dia nampaklah balik Bukit Tursina dan sekitarnya. Qala, ini yang menunjukkan bahawa Nabi Musa di Isra Mi'rajkan dengan roh dipanahkan oleh Allah. Sebab apa? Apabila Nabi Musa ini pulih daripada panahnya, dia terus berkata, segera berkata, apa dia? Subhanaka, maha suci Engkau ya Allah. Tubtu ilaika, aku serah diri dari batin aku menjadi hamba-Mu sebaik-baik hamba-Mu ya Allah. Wa ana awwalul mu'minin. Dan aku rasa ya Allah ini dah titik permulaan aku mukmin sebenar-benar mukmin. Nabi Musa baru rasa itulah mukmin sampai ke tingkat hakikat iman sebenar. Di mana saya dikata awwaluddin haqqan ma'rifatullah. Awal agama yang sebenar ialah ma'rifatullah seperti yang dialami oleh Nabi Musa AS. Kan ada banyak titik persamaan antara pengalaman Nabi Musa dengan pengalaman ulul albab. Nampak tak? Nampak itulah cerita Nabi Musa ulul albab inilah cerita tentang Isra Mi'raj rohani umat Nabi Muhammad SAW. Kalau Nabi Muhammad di Isra Mi'rajkan dengan apa itu jasad dan rohnya sekali, ya, menjadi sebaik-baik hamba Allah, makhluk Allah, kita umatnya. Bila dikurniakan oleh Allah Isra Mi'raj dengan roh, maka kita juga akan dapat sebahagian kebaikan yang dikurniakan oleh Nabi Muhammad SAW. Karena itulah maka kita ini disebut dalam Quran kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Dan itulah salah satu daripada uswah hasanah yang sangat penting. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanatun. Syaratnya apa? Liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Sama saja. Syaratnya mau Allah, mau kebaikan akhirat, zikir banyak-banyak. Kan sama aja tonton. Tengok ayat sana, tengok ayat sini sama-sama. Mesti zikir banyak. Tapi itulah masalah. Kita sudah didoktrinkan, doktrin ini dah memang susah kita nak buang. Dia pegang as-salatu imaduddin. Ya. Hadis ini tapi kita lupa tentang wala zikrullahi akbar. Sehingga Rasulullah kata kepada masalul ladzi yadhkuru rabbahu wal ladzi la yadhkuru rabbahu kama salil hayyi wal mayyit.
Bandingan orang yang berzikir ingat Tuhannya Allah dengan orang yang tak berzikir tak ingat Tuhannya Allah, seperti orang hidup dengan orang yang mati. Ulama tasawuf kata zikrullah lil qalbi kalma lis samaki wa kaifa halus samaki idza faqadal ma. Zikrullah bagi hati seperti air bagi ikan. Macam mana keadaan ikan kalau tak ada air? Mati. Macam mana keadaan hati kalau tak ada zikir? Mati. Kalau hati mati, kita banyak sembahyang. Jangan sembahyang orang yang hatinya mati. Minta maaf lah ya. Saya tak tuntut-tuntut. Itu hadis Nabi ya. Itu kata-kata ulama ya. Kan saya dah cerita ya. Sayyidina Umar bila dia mula memerintah sesudah dilantik, sesudah kewafatannya Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar ni dicerdik ya. Dia terima balik pemerintahan Abu Bakar ni cukup baik. Semua umat Islam sanjung-sanjung, aku sekarang penggantinya, aku nak tiru dia. Tapi apa rahsia amalannya yang spesial? Bismillahirrahmanirrahim. Awalam yara ila at-tayri faqum safatin wa yakbitna ma yumsikunna illa rahman. Mengapa mereka tidak melihat burung yang terbang di atas kepala mereka mengembangkan sayap? Tak ada yang menerbangkan burung itu kecuali Allah yang bersifat Rahman. Hakikat tak? Hakikat. Ada pula dalam Quran tak ada hakikat. Kan surah apa itu? Menafikan apa yang ada dalam Quran, apa hukumnya? Saya tak mau sebutlah. Tapi garangnya orang ini. Geram juga tengok tu. Jadi itulah timbul macam tadi yang apa ni Haji Ibrahim dengar. Dia nak highlightkan bagaimana hebatnya ilmu hakikat. Padahal hakikat dan makrifah ini mesti merusi apa tadi? Isra' Mi'raj secara ruh. Barulah Allah sampaikan hakikat dan makrifah. Betul tak? Semua ada dalil. Antara yang saya dengar ya, kita ni tuan-tuan, dia kata ada nafas, ada tanafus ya. Ada nafas, ada tanafus, ada anfas, ada nufus. Apa ni tuan-tuan? Nafas, tanafus, nufus, anfas. Tuan-tuan faham tak ni? Saya pun pening. Yang kita tahu nafas, kita keluar masuk je. Ini rahsia dia kata. Mim itu adalah makrifah. Ha itu adalah hayat ya. Mim yang kedua itu adalah musyahadah. Ini di mana ni? Nabi pun tak ada sebut. Betul? Ada sebut tak? Tak ada. Quran pun tak ada sebut. Itu yang datang karut-karut. Ilmu inilah yang disebutkan pada Haji Ibrahim tadi. Kita tolak 100% ya. Sebab yang Allah ajar pada kita, contohkan pada kita ialah ulul albab. Cukup terang. Kalau kita tidak dikurniakan Allah Isra' Mi'raj secara ruh, kita tak akan disampaikan Allah kepada hakikat dan makrifat. Bukan dengan cara belajar. Sebab itu Sayyidina Ali ni sesudah kewafatan Rasulullah, satu masa berkumpul-kumpul dengan sahabat yang lain, bercakap-cakap tentang ilmu. Sampai satu peringkat sahabat sebutkan begini, wahai Ali, engkau memanglah patut
Kalau tauhidmu hebat, ma'rifatullah hebat. Sebab engkau sejak remaja ke sana kemari mengikuti Rasulullah. Engkau ada peluang belajar daripada Rasulullah. Kami ini kan baru Islam. Apa kata Sayyidina Ali? Wahai para sahabat, kalau daripada Rasulullah, saya tak akan dapat ma'rifatullah. Terperanjat tak sahabat? Tentu sahabat terperanjat. Karena Sayyidina Ali menafikan peranan Rasulullah dalam menyampaikan ilmu. Lalu sahabat tanya, kalau gitu macam mana engkau dapat ma'rifatullah? Sayyidina Ali jawab, araftullaha billah. Aku dapat ma'rifatul karena Allah sendiri yang mengurniakan. Bila kita tadi dikurniakan Allah mi'raj secara roh, ketika itulah kita dapat dikurnia daripada Allah hakikat dan makrifah, bukan dengan belajar. Itu belajar ilmu pun salah. Saya fikir cukup lah tu. Faham ya? Ya. Ada soalan terakhir boleh tak? Soalan. Nabi salam alaik, ya Rasul salam alaik, ya Habib salam alaik, salawatullah, ya Nabi salam